Kisah benar ini dikongsikan oleh follower Teh Tarigo dan berlaku di Felda Sahabat Lahat Datu pada tahun 2021. Selamat datang ke channel Teh Tarigo di mana kami membawakan kepada anda cerita-cerita seram dan menarik dari sekitar Borneo. Ikuti perkongsian berikut. Pencerita kita kali ini menetap di Lahad Datu Sabah tetapi dia dan keluarga mempunyai sebuah lagi rumah di Felda Sahabat 43. Menjelang malam Jumaat setiap minggu, pencerita dan keluarga akan pergi ke rumah mereka di Felda Sahabat bertujuan untuk bertamu di sana kerana tamu Felda diadakan di kawasan itu pada hari Jumaat setiap minggu. Setelah bertolak dari Lahad Datu pada waktu subuh hari itu, mereka sampai di rumah Felda sebelum maghrib. Mereka menurunkan barang-barang dari kereta lalu berehat sebentar di ruang tamu rumah. Secara ringkas mengenai dapur rumah Felda. Tempat mencuci piring yang berada di dapur rumah betul-betul berhadapan dengan jendela terbuka dan menghadap ke seluruh kawasan belakang rumah. Di kawasan belakang rumah itu pula merupakan barisan pokok pisang yang semak dan menyeramkan. Setibanya waktu maghrib, ibu pencerita berkata, pergi cuci pinggan mangkuk di dapur tu, kata ibu kepada pencerita. Dia menurut saja walaupun berasa sedikit takut kerana teringat akan sebuah cerita wanita mengandung yang pernah dibunuh di belakang rumah mereka itu. Walaupun pencerita menganggap yang itu hanyalah sebuah cerita semata-mata, dia tetap merasa takut berada di situ. Laungan azan mula kendengaran ketika pencerita sedang mencuci piring. Sebaik saja azan selesai, anak mata pencerita seolah-olah ternampak ada sesuatu sedang melalui kawasan semak berdekatan pepohonan pisang. Dia menoleh dan melihat sekali lagi. Tiba-tiba dia ternampak satu kelibat makhluk yang sangat hodoh sedang melalui kawasan itu sambil menggendong seorang bayi. Pencerita terlalu terkejut dengan penampakan itu. Dia menjadi kaku dan seluruh tubuhnya menggeletar. Kaki pencerita menjadi berat dan tidak dapat berganjak dari tempat dia berdiri. Mujur sekali, beberapa detik kemudian, makhluk yang berkain putih menggendong bayi itu hilang di celah-celah pepohonan pisang itu. Hanya selepas itu, pencerita tersentak dan menyedari apa yang dilihatnya itu. Badan pencerita masih menggeletar dan menjadi seram sejuk. Selepas kejadian itu, pencerita dan keluarga pencerita akan menghindari kawasan tersebut pada setiap malam Jumaat. Namun demikian, kisah seram ini akan terus hidup sebagai peringatan akan kekuatan gaib yang mungkin masih menghantui kawasan tersebut. Akhir sekali, perkongsian ilmu dari kami, kelibat itu diyakini sebagai hantu kumkum -kum yang membawa batu nisan menyerupai seorang bayi. Apabila hantu ini terjumpa mangsa, ia akan meminta susu dari mangsa, tetapi sebenarnya akan mengambil darah mangsa sebagai makanan pesan kami, sentiasa berwaspada akan kejadian gaib yang sukar dijelaskan. Sekian cerita untuk kali ini. Terima kasih tidak terhingga daripada kami semua kepada yang sudi membantu channel ini. Kami membawakan kepada anda cerita menarik dan original dari seluruh Borneo.